Selamat petang, salam sejahtera. Tajuk utama berita hari ini, UMNO Johor tolak spekulasi bubar DUN hari ini. Berita sepenuhnya, UMNO Johor hari ini menolak spekulasi berhubung pembubaran Dewan Undangan Negeri DUN Johor yang dikatakan berlaku hari ini. Setiausaha Badan Perhubungan UMNO Johor, Datuk Samsul Bari Jamali berkata, UMNO Johor juga tidak membuat sebarang perbincangan mengenai hal itu. Tiada. Kita belum ada lagi perbincangan, ia hanya satu spekulasi. Sesiapapun boleh buat spekulasi, tetapi pada masa sama, seperti biasa UMNO dan Barisan Nasional BN bekerja terus. Selepas pilihan raya umum ke-14 PRU-14 sehingga sekarang, kami kekalkan berkhidmat untuk rakyat dan sehingga sekarang kami tumpukan kepada kerja-kerja COVID-19 dan banjir. Katanya kepada pemberita selepas hadir program seminar pemantapan jentera PRU-15 Parlimen Kulai di Senai dekat Kulai hari ini. Turut hadir pada program secara tertutup itu ialah Menteri Besar Johor Datuk Seri Datuk Hasni Muhammad yang juga pengerusi perhubungan UMNO Johor. Kerajaan Negeri Johor yang kini dipimpin Barisan Nasional mempunyai kelebihan hanya satu kerusi di DUN. Susulan Ahli Dewan Undangan Negeri Kawasan Kempas Datuk Osman Sapian meninggal dunia pada 21 Disember tahun lepas. Barisan Nasional kini mempunyai 16 kerusi bersatu 11 PAS 1 dengan 28 kerusi, manakala Pakatan Harapan mempunyai 27 kerusi dari keseluruhan 56 kerusi DUN. Dipetik dari Malaysia Kini. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.